Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Muhammad Noh Johari. Dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menyempurnakan pengurniaan hadiah kejohanan Polo Amal. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Mahkota dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Isteri berkenan berangkat menyaksikan perlawanan bola sepak Liga Perdana Singapura. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bolkiah bersabda menekankan program Tech Changemakers Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam ditawarkan berdasarkan aspek pendidikan dan interaktif yang menerapkan sains dan teknologi. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wa Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Kariwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam petang tadi berkenan berangkat menyaksikan kejohanan Polo Amal dan seterusnya berkenan menyempurnakan pengurniaan hadiah-hadiah kejohanan. Juga berangkat paduka-paduka ananda, adinda dan cucunda ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin dan Yang Amat Mulia Pangeran Anak Isteri Anisha Rosnah, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Digadong Sahibul Mal, Pangeran Muda Haji Jeffrey Bolkiah, Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Azimah Nikmatul Bolkiah, Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Amirah Wardatul Bolkiah dan Yang Teramat Mulia Pangeran Muda Abdul Muntakim. Berlangsung di Royal Brunei Polo and Riding Club Jerudong, kejohanan dianjurkan oleh pasukan Polo Brunei dengan kerjasama Persatuan Polo di Raja Brunei dan Pusat Ehsan Al-Amirah Al-Hajah Mariam. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Yang Amat Mulia Pangeran Sanggamara Diraja Major General Bersara Pangeran Haji Ibnu Basith bin Pangeran Datu Penghulu Pangeran Haji Apong. Dalam perlawanan pertama, pasukan Lions yang diketuai oleh Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin menewaskan pasukan Tigers dengan kiraan 4-0 dalam dua cakar. Juga menyertai pasukan Lions Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Azimah Nikmatul Bolkiah. With a backhand, chips it forward. Farid, Farid now going through. Farid with a drive. Farid, does the ball have some legs? It looks like it's rolling. With a backhand, chips it forward. Farid, Farid now going through. Farid with a drive. Farid, does the ball have some legs? It looks like it's rolling. It's Farid got the advantage. Farid Abdullah. Buying his teammate time to mobilize. Checks how many turns. So, ladies and gentlemen, a massive round of applause for the winners of the. Perlawanan kedua menyaksikan pasukan Bears yang disertai oleh Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Digadong, Sahibul Mal Pangeran Muda Haji Jeffrey Bolkiah mengalahkan pasukan Tigers dengan kiraan 2-1 dalam dua cakar. Controls it. He's got a stick and ball goal going through there. Lane German is going to go through. He's going to drive it. Does he drive it? Lane German. It's one apiece, Lane German. Four left in the shot. Doesn't get it clean enough onto it. And it's Prince Jeffrey. Prince Jeffrey going forward now. Chance called play. Drives it and it's truly upright, Lane German. Dalam satu lagi perlawanan, pasukan Lions mencatatkan kemenangan 3-1 dalam dua cakar ke atas pasukan Bears.
drives it, he's got some heat to it. Is it rolling? Is it rolling? It's Judy Alvarez in a Prince Martin! Hopefully be a second ball goal. He's aiming for that. He drives it, ball sticky, ball's bouncing, but he's got another orange player. It looks like it's Afik, ladies and gentlemen, what a strike, like 2-0. Winds up, strikes it, it's a low runner, but it looks like it's got the legs, the beast. Can he recover it? It looks like James control, Princess on the turn, Tan. She brings it up, Farid. Farid now will now carry, Farid wants to drive it. Farid, ladies and gentlemen, it goes 3-1. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you so much to our commentator this afternoon. Local and international scene. Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menyempurnakan pengurniaan hadiah. Pasukan Lions muncul juara. Naib juara pasukan Bears, manakala pasukan Tigers di tempat ketiga. Baginda juga berkenan mengurniakan cenderahati kepada para pengadil perlawanan. So ladies and gentlemen, a massive round of applause. The Tigers and the Bears. So a massive round of applause for His Majesty the Sultan of Brunei Darussalam. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtar Billah Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Mu'ad Zari Wad-Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Aksarah Binti Pengiran Haji Salib Rahman berkenan berangkat menyaksikan perlawanan Liga Perdana Singapura antara Brunei DP MMFC dan Geylang International FC. Perlawanan berlangsung semalam di Stadium Negara Hasan Al-Bulqiyah Berakas. Berangkat sama paduka-paduka adinda dan anakda Duli Yang Teramat Mulia, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Madhul Bulqiyah, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihanul Bulqiyah. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Dalam perlawanan ini, persaingan berkesudahan Seri Tiga Sama. Brunei DP MMFC akan meneruskan saingan bagi perlawanan seterusnya menentang Tanjung Pagar United FC di Jurong East Singapura pada 29 Jun ini. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bulqiyah, Binti Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Mu'aizzaddin Wad-Daulah bersabda menekankan kerjasama strategik antara Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam PPPBD dan syarikat IT tempatan adalah bagi memastikan program Tech Change Makers yang ditawarkan berdasarkan aspek pendidikan dan interaktif yang menerapkan sains dan teknologi. Yang Teramat Mulia selaku Yang Dipertua PPPBD bersabda demikian pada majlis pelancaran Tech Change Makers Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam. Majlis berlangsung petang tadi di Hotel Park View Jerudong. Keberangkatan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Dayang Hajah Vivianti binti Haji Mohamad Ali, Naib Yang Dipertua PPPBD, Datin Hajah Masni binti Haji Mohamad Ali, Naib Yang Dipertua sepanjang hayat PPPBD. Dayang Nur Azrina binti Haji Sarabini, Ketua Pesuruhjaya PPPBD, Miss Daisy Radford, Pengarah Urusan Tech Changemakers dan Dayangku Nur Azimah binti Pengiran Haji Muhammad Ali, Pengurus Kanan Sumber Manusia dapat takbiran Corporate Avid Technology.
Bacaan surah Al-Fatihah dipimpin oleh Dayang Hajah Fatimah binti Haji Abdul Ghani, Peserujaya Kerohanian PPPBD. Naib Yang di-Pertua PPPBD menyembahkan inisiatif program Tech Changemakers adalah selaras dengan visi Yang Terhormat Mulia untuk memperkasa ahli-ahli persatuan dengan pengetahuan sains dan teknologi. Pengarah urusan Tech Changemakers pula menyentuh mengenai Tech Changemakers Challenge Badge yang dapat diterapkan untuk dunia masa kini. I have worked in technology. Dalam sabda Yang Teramat Mulia mengambil maklum bahawa peserta PPPBD berpeluang mempelajari tentang pengaruh genetik, penerokaan mod DNA, ketuhar suria, sabun dan kristal sendiri. These activities are expected to give them an understanding of the process in production from raw form into a finished marketable product. This journey of collaboration, innovation and shared purposes shown today should be continued, and I hope more of our strategic partners will come forward to work together for the good of our goals and the community as a whole. With the kalimah Bismillahirrahmanirrahim, I hereby officiate this event. Yang Teramat Mulia berkenan menyampaikan lencana kepada para peserta dan sijil penghargaan kepada wakil penaja. Doa selamat dibacakan oleh Peserujaya Kerohanian PPPBD. Alhamdulillah. 57 ahli persatuan PPPBD daripada 10 buah sekolah menengah dan institut pengajian tinggi seluruh negara menyertai aktiviti tersebut. Penyertaan ahli PPPBD di Hasrat dapat mengembangkan kemahiran kepimpinan, meningkatkan keyakinan diri dan membuat keputusan dalam kerja berkumpulan. Taklimat pemberigaan pemasangan meter baharu USMS memberi kefahaman mengenai cara penjimatan penggunaan bekalan elektrik dan air. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Tuan Yang Terutama Tun Pihin Sri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar Yang di-Pertua Negeri Sarawak dan isteri Yang Amat Berbahagia Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi serta rombongan tiba di negara ini tengah hari tadi bagi kunjungan muhibah selama 3 hari. Mengalu-alukan ketibaan Tuan Yang Terutama dan isteri di lapangan terbang antarabangsa Brunei, Yang Berhormat Pangeran Datuk Seri Setia Syamhari bin Pangeran Datuk Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi selaku Menteri Pengiring dan isteri, Datuk Paduka Seri Haji Awang Muhammad Irwan bin Haji Hambali, Pesuruhjaya Polis Pasukan Polis Diraja Brunei dan isteri, dan Major General Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Hazaimi bin Bol Hassan, Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei dan isteri. Pada sebelah petang, Tuan Yang Terutama Tuan Pihin Sri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar Yang di-Pertua Negeri Sarawak dan isteri, Yang Amat Berbahagia Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi mengadakan lawatan ke Muzium Alat Kebesaran Diraja di Ibu Negara. Rombongan dialulukan oleh Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hassan, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir Yang Berhormat Pengiran Datuk Seri Setia Syamhari bin Pengiran Datuk Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi selaku Menteri Pengiring. Sempena ulang tahun penubuhan hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Jepun ke-40, petang tadi kedutaan Jepun menganjurkan bengkel Sogetsu Ikebana. Aktiviti kebudayaan itu diadakan di pusat pembelajaran sepanjang hayat di rancangan perumahan negara Lambak Kanan.
Hadir Tuan Yang Terutama Toru Maeda, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun ke negara ini, dan Dr. Siti Nurhalbi binti Haji Wasal Felah, Timbalan Setiausaha Tetap Kebudayaan di Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. 90 orang menyertai bengkel yang antara lain bertujuan memperkenalkan kesenian dan kreativiti Jepun melalui gubahan bunga serta mempromosi keindahan budaya Jepun. Ikebana adalah seni tradisi susunan bunga yang menggambarkan keharmonian, keseimbangan dan kesederhanaan Jepun. Majlis Perundingan Mukim Berakas B mengadakan taklimat pemberigaan pemasangan meter baharu USMS. Taklimat bertujuan memberikan kefahaman dan maklumat lanjut mengenai penggunaan meter baharu tersebut serta cara penjimatan penggunaan bekalan elektrik dan air. Taklimat berlangsung pagi tadi di Dewan 2 Jalan 77 Rancangan Perumahan Negara Lambak Kanan. Hadir yang berhormat Awang Haji Daud bin Jehan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Taklimat disampaikan oleh Jabatan Perkhidmatan Elektrik, Jabatan Perkhidmatan Air dan syarikat DST Networks. USMS adalah sistem pintar bersepadu yang menggabungkan perkhidmatan tenaga elektrik dan bekalan air dalam satu sistem log masuk yang menunjukkan akaun elektrik dan air secara individu. Perkembangan jemaah haji negara di Tanah Suci. Hanya tinggal beberapa hari saja lagi, jemaah haji negara akan meninggalkan Tanah Suci dan pulang ke tanah air. Perasaan sebak dan sedih mula dirasai oleh jemaah pada saat-saat terakhir di Kota Suci Mekah, Al-Mukarramah. Meninggalkan Masjidil Haram, kami mengadakan tawaf wida dan sebelum meninggalkan memang terasa sedihlah sebab memang daripada lupakanlah pengalaman macam itu sampai seolah-olah terlalu sedihlah. Memang susah untuk diluahkan perasaan sedih itu. Terasa sedih, terasa macam indah puas rasanya akan beribadat di Al-Haram Atubah. Rasanya akan mau lama lagi. Kalau boleh, mau lagi mendekatkan diri. Macam agak kurang rasanya ibadat Atubah. Kan mau lagi ditambah. Tapi apa kan daya kan, atau sudahkan lalu kan. Semua itu memang sudah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Walau macam mana pun bersyukurlah, syukur Alhamdulillah. Sebelum bertolak ke tanah air, para jemaah telah pun membuat persiapan awal bagi menyediakan barang-barang untuk dibawa balik. Dalam pada itu, para jemaah haji negara yang mengikuti pakej Darussalam Services mengambil kesempatan untuk membuat penghantaran kargo. Penghantaran kargo di Mekah telah dijadualkan awal mengikut fasa-fasa penghantaran. Kotak-kotak atau beg di kargo hendaklah dibungkus rapi agar tidak rosak semasa dalam tempoh penghantaran. Perkhidmatan pengantaran awal tersebut merupakan satu inisiatif syarikat untuk memudahkan para jemaah haji mengurangkan berat timbangan barangan mereka semasa hendak pulang ke tanah air. Persekitaran Masjidil Haram dipenuhi oleh para jemaah yang menantikan waktu-waktu solat, bahkan juga banyak para jemaah yang telah melakukan tawaf wada, tawaf perpisahan yang bererti bakal meninggalkan bumi Mekah Al-Mukarramah dan pulang ke tanah air masing-masing. Dalam kesempatan melaksanakan ibadah itu, para jemaah negara perlu mengambil perhatian mengenai perkara-perkara yang tidak boleh dilakukan selepas tawaf wada. Perlu diambil perhatian kepada jemaah haji untuk tidak melakukan beberapa perkara seperti membeli barang-barang yang akan dibawa ke negara Brunei Darussalam, kerana bila ia dilakukan tawaf jemaah haji tersebut boleh menjadi batal dan terpaksalah mengerjakannya untuk kali keduanya. Bila tawaf itu batal, jemaah haji perlu wajib untuk mengerjakan tawaf wada sekali lagi. Kalau dia tidak mampu untuk mengerjakannya, jadi ia boleh dikenakan dam.
Al-Razak Kifayah Management dengan kerjasama Jabatan Haliwal Masjid Kementerian Haliwal Ugama mengendalikan kursus latihan kemahiran penggapai. Pagi tadi diadakan majlis pelancaran kursus yang berlangsung di Jami Asri Hassanil Bolkiah. Dalam ucapan pelancaran, Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim, Setiausaha Tetap Kementerian Haliwal Ugama, menyatakan kursus berkenaan adalah penting untuk melahirkan individu yang berkemahiran dan berpengetahuan dalam pengurusan jenazah bagi memastikan pengurusan jenazah di negara ini diurus dengan sempurna. Diadakan selama 4 minggu, kursus disertai oleh 22 belia. Kursus akan diadakan di beberapa buah masjid di daerah Brunei dan Muara pada setiap hari Ahad sehingga 14 Julai. Kursus dikendalikan oleh 10 tenaga pengajar terdiri daripada pegawai dan penggapai di bawah Kementerian Haliwal Ugama dengan kerjasama jawatan kuasa dan para sukarelawan daripada Universiti Islam Sultan Sharif Ali, UNISA. Jeraya Wara Kesejahteraan Mental kali kedua 2024 diungkayahkan sebagai platform untuk menyebarkan kesedaran dan pendidikan serta strategi yang praktikal mengenai pentingnya kesihatan mental. Jeraya Wara Anjuran Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB dan Pusat Promosi Kesihatan disokong Pusat Tingkatan 6 Tutong berlangsung di Dewan Pusat Tingkatan 6 Tutong, Bukit Beruang. Hadir Profesor Madya Dr. Abdul Nasir bin Haji Abdul Rani, Rais Kupu SB. Majlis diteruskan dengan penyampaian cenderamata penghargaan kepada Pengetua Pusat Tingkatan 6 Tutong. Dengan tema Mental Sejahtera Generasi Hebat, jeraiwara diadakan bagi menyebarluaskan maklumat mengenai aspek kesihatan mental khususnya kepentingan penghayatan dan pengamalan ajaran Islam. Pengorbanan yang digalakkan dalam Islam adalah berkorban kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya, iaitu berkorban untuk agama Allah. Perkara tersebut antara intipati tazkirah bertajuk Berkorban Demi Agama semasa program Malam Munajat ke-140 anjuran Kementerian Haliwal Ugama. Antara pengisian program, bacaan Saidul Istighfar dan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Awang Haji Muhammad Sujairi bin Haji Dolah, alumni Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah, Ataci Pelajaran dan Kebudayaan Pejabat Kedutaan Negara Brunei Darussalam di Republik Arab Mesir. Turut mengimarahkan program warga kerja Pejabat Kedutaan Negara Brunei Darussalam di Republik Arab Mesir dan para penuntut di Republik Arab Mesir. Program juga disemarakkan oleh para pelajar Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah, Jawatan Kuasa Takmir dan Jemaah dari Masjid Omar Ali Saifuddin, Masjid Al-Amirah Al-Haji Mariam Kampung Jerudong termasuk 68 buah surau dan balai ibadat di seluruh negara. Persekutuan Guru-Guru Melayu Brunei PGGMB pagi tadi mengadakan mesyuarat agung perwakilan kali ke-74 sesi pentadbiran 2023-2024. Majlis pembukaan rasmi mesyuarat diadakan di Sekolah PGGMB Sungai Akar. Perasmiannya disempurnakan oleh Awang Aliuddin bin Haji Abdul Rahman, pemangku Setiausaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Pada majlis tersebut, dua ahli veteran menerima anugerah ahli tertua PGGMB 2024 sempena memperingati ulang tahun penubuhan PGGMB ke-85. Majlis diteruskan dengan penyampaian sijil dan hadiah pelajar cemerlang kepada 16 pelajar sekolah PGGMB bagi peperiksaan PSR tahun 2023. Sesi mesyuarat membentangkan laporan dan kegiatan yang dilaksanakan sepanjang tahun. RM685 kilogram sampah berjaya dikumpul semasa kempen kebersihan di bawah inisiatif H2O Heroes pembersihan sungai pagi tadi. Dikendalikan oleh Brunei Darussalam Central Bank BDCB dengan kerjasama Green Brunei, kempen diadakan di sebahagian sungai dan persekitaran Kampung Air. Hadir Dayang Haji Rokiah binti Haji Badar, pengarah urusan BDCB.
Kempen yang disertai oleh kira-kira 150 orang bersempena Hari Alam Sekitar Sedunia, kempen bertujuan menggalakkan industri keuangan menyumbang kepada agenda kelestarian negara. Pelbagai aktiviti dianjurkan sepanjang berlangsungnya Karnival Polo Amal yang diadakan petang tadi di Royal Brunei Polo and Riding Club Jerudong. Karnival dimeriahkan dengan penyertaan lebih 40 pengusaha makanan dan 20 petak permainan. Bayaran masuk, hasil jualan serta kutipan sumbangan semasa karnival akan diberikan kepada Pusat Ehsan Al-Amira Al-Hajah Mariam, turut menyerikan karnival persembahan kanak-kanak Pusat Ehsan. Majlis Olimpik Kebangsaan dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan mengkayahkan larian Hari Olimpik diadakan pagi tadi di Taman Haji Seri Muda Umar Ali Saifuddin di Ibu Negara. Acara tersebut bersempena Hari Olimpik Sedunia yang diadakan setiap 23 Jun. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir duta-duta besar istimewa dan mutlak serta pesuruhjaya-pesuruhjaya tinggi di negara Brunei Darussalam. Larian Hari Olimpik dibahagikan kepada 7 kategori. Pada tahun ini, 1,831 orang mendaftar bagi acara ini. Larian Hari Olimpik dianjurkan untuk meningkatkan kesedaran terhadap kepentingan gaya hidup sihat. Saingan kempen Liga Bola Keranjang bagi merebut piala UC1000-2024 diteruskan semalam di gelanggang bola keranjang Batu Bersurat Gadong. Perlawanan pertama menyaksikan Coco Cafe menang ke atas pasukan The Rookies bagi kedudukan 46 berbalas 39 bagi kategori terbuka wanita. Sementara itu, bagi kategori terbuka lelaki menyaksikan Uniku mengalahkan Easyway dengan keputusan 75 berbalas 72.